one of the tourist attractions in Melaka. It is also popular among the local people and often used for recreational use. This pyramid runs from Dataran Muara Sungai Melaka and all the way to Taman Rempah Jati. Bersebelahan jeti dataran muara Sungai Melaka, di sebelah kanan para pengunjung boleh melihat sebuah gudang lama yang suatu ketika dahulu ialah tempat simpanan barang-barang yang diniagakan di jeti para mesuara. Dan sekarang bangunan ini telah diubah suai menjadi pusat pelancongan di mana terdapat restoran dan pusat jualan cenderhati. Tetapi reka bentuk bangunan ini masih dikekalkan. Bersebelahannya pula ialah tapak Besen Middleburg yang merupakan sebahagian daripada tembok Kota Melaka yang dibina pada abad ke-16. After the Dataran Sungai Melaka Jetty, on the right is the Bastion Middleburg. It is a part of the wall of Melaka Fort that was built in the 16th century. Sebelah kanan sungai adalah deretan kedai yang diberi nama sebagai kawasan Jam Besar. Kawasan ini adalah antara kawasan tarikan pelancong, memandangkan di sini juga terletaknya bangunan merah. Para pengunjung boleh melawat hampir ke semua muzium-muzium yang terdapat di Melaka, memandangkan kesemuanya berada di kawasan ini. On the right of the river, there are short roads known as the Clock Tower area. This is the major tourist attraction at the Dutch Stud House or Great Building. Tourists will be able to visit almost all the museums in Melaka as they are situated within this area. Dan Puan-Puan adalah sebuah jambatan yang dikenali sebagai Jambatan Hangtua. Jambatan ini dihiasi dengan lampu-lampu hiasan bagi menceriakan pemandangan pada waktu malam. In front of the view, there's a bridge known as Hangtua Bridge. This bridge has been decorated with colorful lights which brighten the riverscape and give a beautiful scenery at night. Selepas melepasi Jambatan Hangtua, di sebelah kiri ini terletak Dewan Hangtua. Dahulunya Dewan Hangtua digunakan sebagai Dewan Persidangan dan Dewan Mesyuarat Kerajaan Negeri. Tetapi kini kawasan berhampiran Dewan Hangtua telah dimajukan dan dikenali sebagai Hangtua Hall. After the Hangtua Bridge, on the left is Hangtua Hall. Long before, Hangtua Hall was used as a session hall and meeting place for the state government. Today, the area surrounding Hangtua Hall has gone an extensive development and is now known as Hangtua Mall. Opposite the Hangtua Hall, you will find an old cinema, the famous Kevin Cinema. This cinema operated from 1960 to 1990. Now the cinema has been converted to a theater hall called Panggung Bangsawan. Jalan Tun Ali di sebelah kiri sungai ini dahulunya ialah tapak lama hentian bas ekspres yang kini telah dipindahkan ke Melaka Central. Tapak ini sekarang telah dimajukan menjadi satu kawasan taman tema. Tiga tarikan utama di taman tema ini adalah Ferris Wheel, Pirate Ship dan Rumah Hantu. On the left side of the river was Jalan Tun Ali. This area was utilized as the interstate bus terminal before it was shifted to Melaka Central in 2004. Today, this area has been converted into a recreational park for public. Among the attractions are the Ferris Wheel, Pirate Ship and Haunted House. Yeah.